Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puan Azhar Kashi menyuarakan harapan agar kes mahkamah yang sedang dihadapi Najib Razak akan digugurkan tidak lama lagi selepas Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dilepas tanpa bebas dalam kes Yayasan Akal Budi hari ini. Puan berkata beliau bersyukur atas keputusan Mahkamah Tinggi membenarkan Zahid dilepas tanpa dibebaskan sambil menambah kes itu membabitkan pendakwaan politik dan terpilih. Adun Lengit itu juga berkata perkara ini mengingatkan beliau tentang keputusan Mahkamah Tinggi membebaskan veteran UMNO Syahri Samad daripada tuduhan pengubahan wang haram RM1 juta pada Januari selepas pihak pendakwaan memutuskan untuk tidak meneruskan kes itu. Pada perbicaraan Syahrir, seorang pegawai penyiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia memberitahu mahkamah bahawa bekas peguam negara Tommy Thomas menekan SPRM agar mendakwa Syahrir walaupun kertas siasatan mengenai kesnya belum lengkap. Menyentuh tentang pelepasan Zahid dan pembebasan Syahrir, Puak berkata begitu banyak masa terbuang sementara defendant terpaksa menanggung kos perundangan yang tinggi. Zainal Imam, Muhammad Yusof, Berita FMP.